Apa lagi yang ditunggu? Sudah tiba masanya Malaysia berhenti membawa masuk pekerja asing dari Indonesia dan mencari sumber dari negara lain. Halo guys, jumpa lagi di channel ini. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke guys, kali ini saya mau reaksi satu buah video dengan judul Rakyat Malaysia susah cari kerja di bumi sendiri, warga asing jadi anak emas. Di mana dalam ulasan video ini ada media massa Malaysia yang menghina TKI Indonesia. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa lagi yang ditunggu? Sudah tiba masanya Malaysia berhenti membawa masuk pekerja asing dari Indonesia dan mencari sumber dari negara lain. Ini sekaligus akan mengurangkan pelbagai masalah dan kerenah yang ditanggung kerajaan dan rakyat Malaysia dengan membenarkan pekerja Indonesia di negara ini. Wah, sobek mulut lo. Waduh. Ya, apa cerita ni? Selama berniaga tepi jalan. Nampak tu? Pangkit SCC guys. Apa cerita ni? Jangan membisu. Buat kerja sikit. Ni semua mengganggu keteraman awam ni, nampak? Parking tepi-tepi ni, nampak? Berniaga depan tu. Nampak ni, nampak? Oh, selamba dia berniaga. Gila, penuh. Penuh. Bermaksud mengurangi masalah dengan cara memberhentikan pengiriman tenaga kerja dari Indonesia, kini Malaysia mulai terkena getahnya. Bukannya membenahi tata kelola ketenaga kerjaan yang membuat Indonesia marah, malahan menantang untuk beralih ke tenaga kerja dari Asia Selatan utamanya Bangladesh. Malaysia seakan lupa akan hal yang menjadi masalah berkepanjangan semenjak awal kemerdekaannya. Termasuk sebab yang membuat Malaysia harus membelah diri dengan Singapura. Ya, isu etnis yang merangsak menguasai Malaysia tidak dijadikan pembelajaran. Berbeda dari orang Indonesia yang tahu jalan pulang, orang Asia Selatan kebanyakannya ingin menetap dan menjadi warga Malaysia dengan segala cara. Akibatnya, langkah demi langkah pekerja yang awalnya hanya ditujukan untuk bekerja secara kontrak, kini berubah menjadi pesaing yang berat bagi orang lokal Malaysia itu sendiri. Baik dalam pekerjaan formal seperti di pemerintahan dan pabrik, maupun pekerjaan informal seperti wirausaha jasa dan perdagangan. Dalam video yang dikongsikan oleh Apis Shazri, kita dapat lihat betapa tertekannya para peniaga tempatan apabila lori perniagaan mereka hendak disita oleh pihak berkuasa PBT. Apis Shazri meluahkan kekecewaannya dengan mendakwa bahawa sama ada berniaga guna lori atau kemah sudah hanya tetap sama. Rampasan berlaku tanpa mengira status niaga. Apa yang lebih menyakitkan, menurut Apis Shazri, tindakan keras ini dilihat tidak sama rata. Dia mempersoalkan kenapa perniagaan bangsa Cina dan kedai-kedai mesin yang tak ada lesen seolah-olah tak diusir. Malah beliau menambah sindirannya bahawa urusan tersebut kautim begitu sahaja. Lebih ironinya, warga asing yang berniaga secara terang-terangan pun tidak dikenakan tindakan keras ini. Nampaknya peniaga tempatan terus dipijak di negara sendiri, sementara pihak lain bebas berniaga tanpa rasa takut. Isu seperti ini membuka mata ramai mengenai ketidakadilan dalam penguatkuasaan undang-undang perniagaan di negara ini. Rakyat mula mempersoalkan adakah penguatkuasaan ini benar-benar menyeluruh atau hanya mensasalkan pihak-pihak tertentu sahaja. Apakah tindakan PBT ini setara dan adil untuk semua atau ada elemen pilih kasih yang makin meruncing? Yang kita bukan warga asing dia rampas. Buat kena rampas. Setiap hari pihak otoritas Malaysia melakukan operasi pemberantasan perniagaan warga asing yang ilegal. Namun setiap hari pula, perniagaan warga asing terus menjamur. Hal ini menandakan ada yang tidak beres pada sistem pemerintahan. Itulah sebabnya di negara kita Indonesia, sangat menjaga secara ketat dominasi etnik Indonesia di dalam tubuh pemerintahannya. Guna mempertahankan identitas bangsa, serta menghindarkan dari nepotisme ala kuda Troya. Sekarang, Bumi Putra Malaysia harus menerima bahwa persaingan bukan satu-satunya hal yang mengkhawatirkan. Namun berkemungkinan ada konspirasi di dalam tubuh pemerintahannya yang lebih membahayakan.
Sementara itu, etnik selain Bumiputra yang mendapatkan ID card Malaysia terus bertambah. Mereka adalah orang-orang yang memiliki link ke pemerintah, dan lebih siap berjuang memperoleh kejayaan di Malaysia. Membuat orang lokal semakin terhimpit di bumi sendiri. Dalam pada itu, Datuk Seri M. Sarawada menafikan dakwaan bahawa beliau meluluskan pengambilan seramai 200,000 pekerja asing dari Bangladesh ke negara ini. Tegas Menteri Sumber Manusia itu, kelulusan yang diberikan oleh kementerian itu adalah bagi kontrak pengambilan pekerja asing berdasarkan kepada sektor pekerjaan yang dibenarkan bagi penggajian dan bukan berdasarkan kewarganegaraan. Beliau menjawab pertanyaan Dato' Abdullah Sani Abdul Hamid PH Kapar pada sesi pertanyaan lisan di Dewan Rakyat. Permohonan adalah berdasarkan kepada pekerja asing daripada 15 negara sumber. Kelulusan yang diberikan oleh Kementerian Sumber Manusia untuk kontrak pekerja asing adalah berdasarkan kepada sektor pekerjaan yang dibenarkan bagi penggajian pekerja asing. Kelulusan kontrak tidak berdasarkan kepada kewarganegaraan pekerja asing. Selepas majikan mendapat kelulusan kontrak pekerja asing daripada Kementerian Sumber Manusia dan setelah membuat pembayaran levy kepada pekerja asing di Jabatan Imigresen Malaysia, maka majikan boleh menentukan pekerja asing dari negara sumber yang ingin mereka gajikan. Justru maklumat yang mengenai saya meluluskan 200,000 pekerja asing dari Bangladesh adalah merupakan fakta yang tidak benar. Warga asing sekali lagi menunjukkan keberanian mereka. Menterinya Kali ini aja dengan video wajahnya seorang wajah peniaga warga Bangladesh. Bangladesh menjual ayam hidup di tepi jalan. Dan yang senangnya mereka berniaga tanpa rasa takut. Ini jelas menunjukkan kelemahan penguatkuasaan pihak berkuasa kita. Kalau rezeki datangnya dari Allah, memang tak siapa yang boleh halang. Tapi adakah ini bermakna kita boleh tutup mata pada undang-undang? Sebagai rakyat Malaysia, kita perlu tanya di mana tindakan tegas pihak berkuasa. Kalau peniaga tempatan buat salah sikit cepat jadi serbu. Tapi bila melibatkan warga asing jadi macam tak nampak. Paling menyedihkan ini bukan kes terpencil. Ia dah jadi fenomena biasa. Adakah kita nak terus biarkan situasi ini atau kita nak lihat penguatkuasaan yang adil? Tanpa pilih kasih. Malaysia bukan tempat untuk orang ambil kesempatan sesuka hati. Dalam pada itu, ketika ditanya berhubung keadaan jalan silang di Kuala Lumpur yang kembali menjadi mini Dhaka, beliau berkata warga asing di sana mempunyai dokumen sah. Menurutnya, kawasan itu kembali menjadi tumpuan kerana hari cuti meskipun pernah diserbu dengan lebih 1,000 warga asing ditangkap sebelum ini. Isunya dia jalan silang itu memang kita dah buat operasi. Majoriti daripada mereka mempunyai dokumen sama ada PLS, PLKS ataupun telah berdaftar dalam RTK 2.0. Jadi mereka ni sebenarnya ada dokumen dan memang jadi mungkin di hari-hari cuti berkenaan mereka datanglah dekat situ dan situ merupakan mungkin tempat tumpuan bagi mereka untuk berjumpa di kalangan rakan-rakan senegara dan juga untuk mereka untuk bersiasat saja sebenarnya. Tetapi mereka dah ada dokumen. Dia bukan pendatang asing tanpa izin. Dia ada dokumen. Kau punya rekod akan kekal selama-lamanya. Tapi Bangladeshi, kau langgar undang-undang negara, kau duduk overstay. Lepas tu, kau menyalahgunakan permit. Tapi kau diberikan pengecualian, pemutihan, rekod kau dibatalkan. Apakah hal macam tu? So actually, our policy yang salah. Jangan salahkan orang-orang tu. Mereka adalah mereka yang ambil peluang, ya. Mereka adalah pirana-pirana. Tapi siapa yang melepaskan pirana-pirana tu? Lepas tangkap, yelah sebab macam ni boleh claim banyak, ya, boleh claim banyak. Tapi masalah claim pada negara kita, bukan claim pada Bangladesh. Sepatutnya tangkap, sebat, hantar balik. Ataupun kalau lambat hantar balik, hantar dia tu masuk dia punya kedutaan. Kita tak mau campur, ya. Ini you punya rakyat. Lepas tu ambil terus iris scan everything, ya. Sebab ini sudah keterlaluan. Oke guys, demikian satu buah video dari Indonesia Elite Group yang mengulas tentang nasib orang tempatan Malaysia yang nampaknya kalah bersaing ataupun bisa jadi mendapatkan satu perlakuan yang tidak adil dibanding dengan warga asing ataupun pendatang asing di Malaysia yang dalam hal ini adalah warga Bangladesh yang justru mendapatkan pelayanan
pekerjaan lebih, di mana warga tempatan Malaysia nampaknya agak sedikit kesusahan untuk mencari pekerjaan ataupun untuk berusaha dibanding dengan warga Bangladesh. Nampak sekali dalam video tadi bagaimana keleluasaan dari warga Bangladesh yang notabene sebagai warga asing, akan tetapi mudah untuk berniaga ataupun berdagang. Inilah yang menjadi kecemasan, kekhawatiran dari warga tempatan yang sekarang ini benar-benar dirasakan. Apalagi semakin kesini nampaknya warga asing Malaysia walaupun sering dirazia, akan tetapi semakin kesini justru semakin banyak, dan ini menjadi satu dilema bagi pemerintah Malaysia. Satu sisi Malaysia membutuhkan banyak tenaga kerja, dan satu sisi lagi ketika banyak warga asing di Malaysia justru membuat cemas, membuat khawatir masyarakat tempatan. Oke guys, demikian videonya. Bagaimana nih menurut teman-teman? Silahkan teman-teman bisa berkomentar, dan jangan lupa like, subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.